minggu lepas merupakan pusingan paling sengit untuk 4 peserta duo yang bertungkus lumus cuba melayakkan diri ke peringkat separuh akhir. Ternyata cabaran itik menjadi pusingan yang paling mencabar bagi Haziq dan Hasif. Saya buka oven dah berasap. Dia dah hangus. Dia punya rendang tak menjadi. Terus terang cakap, it's not for me. Akhirnya, pasangan abang dan adik ini tersingkir. Kini, Impan dan Rahim, Faris dan Rashid serta Sarah dan Jamalia mara ke pusingan separuh akhir. Di akhir episod ini, hanya 2 saja pasangan yang akan dipilih ke peringkat akhir minggu hadapan. Kita saksikan sekarang juara memasak duo. Majlis keramaian orang Melayu memang sering disajikan dengan pelbagai makanan untuk meraihkan pelbagai upacara. Contohnya, seperti majlis perkahwinan dulu-dulu. Di hujung kaki pelamin mesti ada sirih dara, bunga telur dan juga pulut kunyit. Untuk peringkat separuh akhir ini, para peserta duo akan dicabar untuk memasak hidangan-hidangan tradisional yang akan disajikan untuk meraihkan majlis-majlis keramaian. Ini satu tugas yang memang sangat sukar kerana ia akan mencabar pengetahuan mereka tentang masa lalu. Inilah pasangan duo yang akan bertanding dalam peringkat separuh akhir malam ini. Dalam peringkat ni semi-final, kita punya competitors semua I think diorang punya kebolehan is traditional. Untuk Kak Sarah dengan Kak Jamalia lah kan, mereka home cooks. Abang Rahim pun kerja chef juga kan. Jadi dia ada kebolehan lah, lebih kebolehan daripada Sarah dengan Jamalia. Macam tak percaya pula, ya ke tidak ni kita kat semi-final. Tepuk-tepuk saya muka. Mestilah saya gurun. Saya gurun, saya nervous. Siapa yang tak nak ke peringkat akhir? Cubalah sebut sedaya upaya makcik lah. Kalau ada, kita terima. Kita belum tahu nanti dinilaikan macam mana kan? Cebok. Selamat datang ke peringkat separuh akhir juara memasak duo. Anda semua mesti tanya-tanya kan mengapa kita berpakaian macam gini hari ni. Tengok chef-chef. Handsome Narila macam chef Le Q, macam chef tua kan? Raja. Bukan chef hari ni. Dia pun apa kurangnya? Manis dan ayu. Amboi, anda ni. Ya. Kami berpakaian macam ni kerana untuk meriahkan lagi suasana hari ini. Betul tu, Raja Iskandar. Ya. Hari ini anda akan memasak hidangan lama yang telah menjadi lambang warisan Melayu kita untuk majlis-majlis khas. Dinda? Ya? Silakan. Ya, saya. Bila Fatin buka je benda tu kan, saya ternampak beras pulut. Sebelah saya tengok kunyit. Saya dalam otak saya fikir, ini masak pulut ni. Terus kita macam, alamak, ni
adakah diorang kasih tema yang kita nak kena buat a certain dish atau kebolehan untuk buat apa-apa? Kita ada beras pulut, kunyit dan daun pandan. Cuba teka, siapa tahu cabaran kita hari ini? Rashid dan Faris. Nasi goreng nanas. Nasi goreng nanas. Betul juga Sarah dan Jamalia? Pulut. Pulut. Memang ada pulut dah. Kita ada pulut betul lah. Permaisuri Impan dan Rahim. Kalau ada pulut, ada kunyit, mestilah pulut kuning. Ya, betul. Hidangan pulut kuning. Alamak, kuning. Macam mana aku nak bikin ni? Tak pernah buat, saya tak pernah buat. Makan je. Kita dua-dua tak pernah buat pulut kuning. Alamak. Kompetitor kita semua otai-otai. Semua handal-handal dalam bahagian tradisional ni. Kita dah biasa masak daripada kecil, daripada umur muda tu. Mak kita dah masak kan pulut kuning. Jadi kita pun dah mahir masak pulut kuning tu. Jadi kita tak ada risau dan ragu lagi untuk pulut kuning kita. Cita rasa kami berbeza. Tu saya punya cita rasa pula. Saya tak suka pulut lembut, saya suka kenyal. Jadi mak saya suka lembut. Jadi perbezaan kat situ saya serahkan pada dia. Hidangan pulut kuning adalah satu jamuan yang memang sangat istimewa. Juadah istimewa yang selalu ada untuk meraihkan istiadat gembira, majlis-majlis keramaian untuk meraihkan perkahwinan, kelahiran, berkatan Quran dan juga majlis kesyukuran. Anda akan masakkan pulut kuning yang seumpamanya untuk majlis keramaian yang Fatin cakap tadi. Dan juga ia harus gah, indah dan layak dimakan oleh raja-raja dan permaisuri kita hari ini. Ya? Sediakan hidangan pulut kuning dan rendang yang 2 tingkat. Hidangkan dan hiaskan di atas dulang persembahan macam ni yang dahulunya digunakan untuk hidang pulut kuning. Masa yang diberi 3 jam. Cabaran hari ini akan menentukan tempat anda di pusingan akhir nanti. Impan dan Rahim, minggu lepas anda telah berjaya untuk mendapat markah yang paling tinggi. Inilah ganjaran anda untuk pusingan ini. Anda diberikan alat ukiran ataupun carving tool. Ini membolehkan anda untuk buat hiasan khas pada hidangan anda. Dan anda boleh menyimpannya sebagai hadiah. Pastinya anda semua perlu untuk membincang bagaimana untuk mereka pulut kuning ini. Anda akan diberikan masa selama 20 minit dan masanya akan bermula dari sekarang. Okey, masa berbincang, kita bincang pasal macam mana kita nak hias pulut kuning kita. Pasal dia ada tray tu. Banyak planning pasal tu. Kita buat tema birthday, sebab itu ialah termasuklah ilham kita. Hari birthday, cute-nya ada burung kan, benda-benda gini kan cute-cute kan. Kita suka cute-cute-nya. Itulah terdatangnya ilham tu. 3 jam untuk kami kan. Alamak, betulnya singkat lah kan. Kita dah lah tak pernah masak. Habis kita nak kena belajar sambil membuat pulut, rendang. Daging nak empuk je dah makan berapa jam. That's one. That's recipe. Tapi nak bina tu benda kan, tu lain cerita. Pulut kuning untuk keramaian harusnya dilakukan 2 tingkat. Nak kena fokus dalam rendang dia, pulut dia dan gubahan dia. Bagi gubahan pulut kuning ni yang dihendakkan kita hiaskanlah dulu-dulu kan dengan telur warna merah, dengan timun, dengan daun salad, semua tak cukup cantik kan. Selamatnya dia suruh masakkan rendang. Kita lapiskan lagi pulut kita di atas. Jadilah sampai 2 tingkat ke 3 tingkat pun macam kita nak buat itu, secantik mana yang kita buat. Para peserta duo, tahukah anda, mengikut sejarah sejak awal lagi, hidangan pulut kuning adalah makanan diraja sahaja. Ia selalu dihidangkan di istana ataupun di rumah-rumah orang kaya. Wah. Betul tu Fatin? Betul. Saya tak sabar nak menilaikan pulut kuning yang cukup gah, yang sedap. Ya? Betul? Kalau tak sedap, ini keris akan bernyanyi ya. Faham? Faham tuanku. Faham? Bagus. Dan jangan lupa
tunjukkan wow faktor pulut kuning anda untuk kita semua nanti. Okey? Baiklah, kita bermula dari 3, 2, 1, mula! Okey, sekarang saya tengah ni nak rendamkan kita punya pulut minyak hidup dengan saffron. Bila Chef Bob cakap go je, kita start dengan pulut kuning. Itu yang makan masa yang paling lama. So, rendam selama 1.5 jam bersama kunyit hidup dengan saffron. Itu kita punya secret ingredient tu, kasih dia, keluarkan dia punya keemasannya. Kata raja kan, so kita nak kena serve dia macam kuning-kuning keemasan gitu. Kita tak mau pakai colouring lah. Raja tak layak lah makan colouring. Saya rendam beras pulut saya kacau dengan kunyit serbuk dan egg yellow colouring untukkan keluar warna dia. Baru lepas saya kasih dia 10 minit, relax dulu. Okey, pasal nak kena rata, nanti kalau tak colour dia petak-petak kan. Bila saya tengok colour dah cantik kan, tu saya pun kukus. Kukusan air saya tu daun pandan. Jadi saya kukus lagi dengan daun pandan atas pulut tu selama 30 minit. Kunyit, kalau dicampur dengan pulut, dia punya wangi dan rasa kunyit tu, wangi senang cakap. Kalau keemasan, lepas tu tak garam sikit, jadi kita perah dia. Sehingga semua, kita dapat semua sekali jus dia. Ibu saya pun ingin menambahkan warna kerana dia tak nak warna kuning sangat lah. Kerana dia nak ingin warna berbeza. Dia nak colour macam sunset gitu, lagi gelap sikit. Jadi kena dengan dia punya rendang. Okeylah, kita buat beza sikit. Takkan semua sama je. Nanti hidang pun nanti semua sama. Saya nak buat beza sikit. Kita kacaukan dia sampai dia rata. Jadi kalau kita steamkan dia atau kita kukuskan dia, warna dia akan lurut juga. Tak semualah, separuh je lah. Jadi saya nak dia colour betul-betul terang kat dalam. Waktu Rahim dah colourkan semua pulut tu, makcik pun ambil kukusan air dan dinidihkan dulu. Kita taruhkan kukusan tu dengan daun pandan untuk mewangikan lagi pulut tu. Ni lagi setengah. Ni lagi setengah dekat tu kontena. Kita dah masukkan dia, kita dah ratakan dia. Kita akan buat lubang sikit. Ada sebab dia kenapa kena bikin lubang. Jadi dia sebati. Jadi makcik pun air dah mendidih, makcik terus kukuslah sampai dia masak. 3 kumpulan mempunyai 3 cara tersendiri untuk membuat pulut kuning mereka. Sarah mengukus pulutnya dengan menggunakan alat kukusan elektrik, manakala Makcik Impan menggunakan kukusan biasa di atas dapur. Bagi Faris pula, beliau memilih untuk merendam pulutnya selama 1 jam 30 minit. Bagaimanakah kesudahan pulut kuning mereka nanti? Adakah cara-cara yang berbeza ini akan menghasilkan hidangan cemerlang di waktu penilaian? Juara memasak duo. Dalam peringkat ni kita dah dekat dah. Lagi satu step je dah masuk final. So kita nak kena challenge ourselves and do our best. The first thing yang I buat, kita nak buat tahi minyak. Memang orang tahu susah, proses dia pun lambat. So tahi minyak ni kita panaskan santan sampai minyak dengan tahi minyak tu keluarlah. Lepas tu kita garingkan tahi minyak tu sampai coklat-coklat. Tahi minyak ni kita buat kuantiti kecil, jadi dia makan masa dalam 20 minit gitu. Okay, yang rempah-rempah tu kita dah blend, kita letakkan dalam periuk tanpa minyak. Pasal kita nak kasih dia kering, baru kita letak minyak kelapa. Lepas kita garingkan, kita letak daging yang kita pilih. Daging yang kita pilih adalah cap tender. Lepas tu baru kita masukkan santan. Kenapa kita letak santan cair? Pasal kita nak empukkan daging dia dulu. Itu sebab kita nak kena masukkan air. Kalau kita masukkan santan pekat, nanti minyak dia dah pecah tapi daging dia tak empuk. Mak Itam buat rendang, Mak Itam potong bawang, bawang putih, halia, serai, kunyit dengan lengkuas. So ini semua ni bahan ni semua Mak Itam nak blend. Mak Itam rasa benda ni tak mencabar sangat sebab Mak Itam dah biasa bikin rendang. Tapi dekat dalam studio ni tak tahulah kan. Kat rumah kita masak lain kan. Jadi kat studio lain tapi okey lah. Rendang saya tak buat ketulan. Saya buat macam daging cincang sebab bila nak buat hantaran kita tak boleh buat daging ketulan sebab nanti dia tak jadi, dia tak rata. Jadi itu yang saya bikin daging cincang. Baru saya letak dekat bumbu yang saya nak masak rendang tu. Kerisik tu saya buat sendiri. Kerisik tu memang susah nak buat pasal nak sedap kan. Jadi saya tumbuk sampai keluar minyak, itu yang buat rendang tu sedap. Tutup kalau tak tutup dia merekik, ambil satu dapur. Jangan semua, rasa dulu. Nanti manis kan. Dia manis dah tak sedap. Masuk semaru dulu. Duk, sikit-sikit dulu. Rendang tu biasa tak ada masalah. So apa, makcik dah ingat daging jempuk. Yang perlu sangat daging jempuk. Kalau daging dia keras, memang tak boleh makan, sayang kan. Jadi bila masa makcik dah masak tu, mesti nak gaul, jangan sampai hangus.
Makcik garau bila makcik rasa daging dah empuk, makcik rasa bersyukur sangat. Alhamdulillah. Kita dah rendam selama 1,5 jam. Lepas tu kita tapis dan kita kukus selama 20 minit dahulu. So kita bikin 3 cycle of 20 minit. So 20 minit keluarkan, campur dengan santan, gula dan garam. Chef Bob, Chef Iskandar, apakah yang harus diutamakan ketika membuat pulut kuning yang bertingkat-tingkat? Bila kita tingkatkan tu kan, bahan tu amat berat. Jadi dia senang runtuh atau senang tumbang lah. Ada orang menggunakan kayu ataupun lidi atau menggunakan straw. Jadi starter tu important. Saya difahamkan sifat pulut kuning yang melekit itu melambangkan hubungan akrab persaudaraan dan kemasyarakatan. Dulu-dulu dalam majlis perkahwinan, para mempelai akan saling suap menyuap pulut kuning itu tanda permulaan kasih sayang. Oh, you. Jadi apakah petua untuk hasilkan pulut kuning yang kilat, cantik dan juga tekstur itu macam baik gitu? Air rendaman tu nak kena cukup. Jangan pulut tu rendam terlampau lama sangat. Pulut tu akan menjadi macam lembik sangat. Pun tak sedap juga. Benyek macam benyek. Lagi satu, ada orang gunakan asam keping untuk mengilatkan lagi pulutnya. Orang dulu diorang menggunakan macam batu limestone, dibilaskan dulu dengan pulut tu dan selepas tu dia akan cuci atau rinsekan dia baru dikukuskan. Jadi dia punya kilat tu macam polish. Macam kepala botak aku juga. Kalau tak ada ditanjak habis. Kilauan. Pulut kuning harus melalui langkah-langkah yang wajib. Satu-satunya ialah bahagian untuk memasukkan santan. Cara penambahan santan ke dalam pulut adalah sangat penting. Selepas ketiga kali kita dah kukus, kita keluarkan and kita mold dalam dia punya acuan lah untuk set dia punya shape. Oleh kerana Faris dan Rashid telah merendam pulut selama 1,5 jam, pulut mereka sudah pun cukup masak dan sesuai dimasukkan ke dalam acuan. Kita nak mold kita punya pulut glove mesti berlipat-lipat. Banyak glove. Panas. Ini benda kalau dah sejuk, susah nak buat. Okey, saya pilih dalam electrical kukusan sebab saya dah biasa pakai macam gitu punya dan pada saya, untuk saya senang, untuk saya tak payah nak periksa tau. Air kurang ke tidak ke, itu kan ada timer. Okey, pusingan pertama saya steam kukus 30 minit. Lepas 30 minit saya cek, saya keluarkan. Saya tengok dah okey, lepas tu saya tuang dalam santan tu, saya gaul, kasih rata. Santan saya masak dengan garam dan gula dan minyak. Apa tak boleh prata? Okey, now kita masuk lagi, okey? Baru saya kukus lagi dalam 15-20 minit. Apabila dah masak, makcik tengok dah masak tak mentah lagi, makcik angkat. Alamak, kenapalah kalau aku macam gini kita nak pulut kuning. Cik tengok kiri kanan, si Rashid kuning, si Zara pun kuning. Kenapa pula aku kalau oren macam gini Mula hati makcik sebab. Padahal tu makcik memang nangis dalam hati, kecewa sangat. Jadi kita punya colour, ya Allah, betul-betul menyinggungkan perasaan makcik, betul lah. Kata Rahim, tak apalah mak, kita serah aja. Kita memang ubah colour dia. Dari situlah makcik okey, rasa tenang sikit. Ni makcik buat tadi ni, hampir-hampir mendidih nak Okey, bila dia dah panas, dia dah mendidih, kita ketepikan dulu. Lalu makcik nak arunkan pulut tu dengan santan. Santan ni kita perlu masakkan dulu. Kita taruh 2-3 sudu minyak masak sikit. Bila dah arun ke pulut kita, dah sebati pulut kita dengan santan tu, kita kukuskan lagi sampai masak pulut kita tu. Kita goreng sikit, tak apa. Okey, bila yang keduanya saya keluarkan, saya nak check tekstur. Saya tengok macam tak begitu masak sangatlah. Jadi saya kukus yang ketiga, itu dah okey, ketiga. Saya puas hati dengan warna pulut kuning saya. Kata macam raja kan. Kuning royal. Pandai Sarah. Okey Sarah, Sarah. Mak aku gembira dia cakap. Mak aku bangga. Mak aku bangga. Mak it's nice, it's perfect. Pandai Sarah. Sekarang pulut dah masak. Pulut dia dah okey. Kira kan sticky dia dah ada. Kalau kita angkat dia dalam gini, semua dah okey lah. Sekarang saya nak ubah dia aja. Kita ubah waktu dia panas lagi bawah. Pasal bila dia sejuk nanti, dia lagi sebati. Dia dah sebati, kira kan bila saya potong, dia tak wobble. Rendang pun ambil banyak masa. Pulut pun ambil banyak masa. Semua memang ambil banyak masa lah kan. Rendang kita kelihatan pucat sebab kita belum letak air minyak, kita belum letak gula melaka, kita belum letak kerisik. Ni tiga akan gelapkan warna rendang kita. Kita nak kena bahagikan masa yang kita ada. Pasal last week kan time management tak berapa bagus.
Jadi yang ni kita nak kena fokus. Jadi saya akan buat rendang, biarkan dia empuk daging. Sambil tunggu daging dia empuk, saya start dululah saya punya ukiran sambil Faris tengah buat pulut. Faris dan Rashid, Rahim dan ibunya Impan bersama dengan Sarah dan Jamalia sudah memasak masuk 2 jam. Tinggal 1 jam sahaja. Daripada sini saya dapat lihat pulut dan rendang sudah sedia dimasak dan mereka sudah mula untuk membina hiasan 2 tingkat. Struktur mereka haruslah stabil, kalau tidak dia akan roboh. Saya tapis daging tu kerana saya tak nak daging tu ada berminyak. Kalau ada berminyak, then susah saya nak taruh dekat atas pulut tu. Nanti pulut tu semua berminyak. Now we put the daging. Sarah, tepian tu macam ni Sarah. Sarah kat sini. Dari rata. This one is the base, right? Okey, jadi memanglah. Okey, untuk membina kita punya pulut ni, kita gunakan acuan yang pertama. Jadi acuan tu pulut, daging, pulut. I think enough lah. Because dah sampai sini apa kan? Jadi saya dah terbalikkan dia kan. Saya tengok, alamak, steady je kan. Saya tengok dia macam hamburger tau. Saya buka dah macam hamburger. Lepas tu, bila saya nak anu layer yang kedua, saya pakai straw. Saya anu 4 corner dan tengah. Jadi dia steady. Jadi Rahim hancurkan dia punya daging tu lembut, barulah Rahim lapiskan pada pulut tu. Jadi sedaplah kita makan, tak adalah seketul-seketul gitu. Saya tengok meja yang lain semua diorang dah siap, diorang dah tekan dengan diorang punya pulut dalam acuan tu semua dah siap, dah terbalikkan, dah starting to build diorang punya kek lah. Kita dekat sini masih tengah tunggu rendang. Memang kita dah buat kita punya first tier, tapi nak layerkan dengan rendang tu tu belum siap lagi. Kita punya daging pun masih masih keras lagi, belum empuk. Because we are going to chop anyway. Kita chop. Okay, keluarkan. Yeah, then we chop. We start chopping. Okay. Yeah. Apa kita buat? Kita potong daging tu semua kecil-kecil lagi. And also kita dapat petua daripada nenek Rashid tu campakkan sudu metal kat dalam. Masak sekaligus. Petuanya lah adalah untuk melembutkan daging. Sempatkah mereka melembutkan daging dengan cara ini? Atau mungkin mereka akan sekali lagi tercorot ke bawah dan terlepas peluang melayakkan diri ke peringkat akhir? Juara memasak duo. Di waktu 30 minit terakhir ini, para peserta duo mula membuat gubahan dan menghias pulut kuning. Ia perlu melambangkan perayaan istimewa seperti perkahwinan, ulang tahun, majlis berkhatan dan lain-lain upacara rasmi adat istiadat Melayu. Desain-desain burung tu saya gunakan telur burung dan telur yang kecil sikit lah, sedang. Jadi saya taruh cili, saya taruh bunga cengkeh jadi mata dia kan. Jadi saya kasih kikut daun-daun dia, pakai parsley. Simple je saya punya decoration. Yang saya pentingkan tu adalah rasa dia. Saya nak sebatikan rasa dia. Saya tak nak asingkan rasa dia. Pulut rasa pulut, rendang rasa rendang. Saya tak nak. Saya nak satukan. Jadi bila dia jadi satukan, ini yang buat orang makan macam akan ketagih. Makan lagi, makan lagi, makan lagi. Bila rendang kita dah siap terus kita start building the cake. Untuk stabilize the structure kita pakai straw. Apabila second tier tu naik atas, dia tak benyek. Okay, bila saya letakkan decoration dia kat atas pulut, kita tinggal lagi 20 minit. Tapi untuk saya okey, saya tak bimbang sangat kerana kebanyakan design-design kita atau corak kita dah siapkan. Cuma nak kena aturkan dengan kasih cantik je. Peserta-peserta, tinggal 10 minit lagi. Ilham telur ni jadi burung ni sebab tema kita juara duo, kena 2 orang. Jadi 2 burung mesti kena ada. Boleh memukau lah sebab chef 2. Burung ni 2. Jadi baju putih, telur ni putih. Jadi mungkin dia akan gembirakan dia kan? Jadi okey lah. Saya puas hatilah pasal saya tak pernah buat kek pulut ni. Kalau saya kahwin, saya buat pulut kek saya sendiri. Buat kek sendiri Buat kek sendiri. Saya hadiahkan kepada permaisuri saya. Masa anda akan tamat dalam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Berhenti! Angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan.
Berikut ialah peruntukan markah di mana bagi persembahan 30% kepada keindahan dan keistimewaan hiasan. Bagi pulut 20% kepada teknik masakan dan juga tekstur, lagi 20% kepada rasa. Bagi rendang pula 30% kepada rasa dan juga teknik masakan. Hidangan pertama daripada Sarah dan Jamalia. Saya tak bimbang pulut tu akan tumbang bila saya potong. Sebab saya tahu saya dah steady kan dia. Saya dah buat teknik yang betul. Sarah dan Jamalia, macam mana? Hari ini puas hati tak dengan percubaan anda? Sangat-sangat puas hati. Oh, rasa confident tu ada ya? Yes. Confident tu bagus. Okey, ceritakan sikit kepada chef-chef tentang proses anda membuat hidangan anda pada hari ini. Pulut kuning dia, saya rendamkan dengan kunyit dan colouring. Lepas tu saya kasih relax dulu, dan baru saya kukus. Resep saya buat sendiri. Santan, I pakai santan fresh santan. Jadi kalau untuk keramaian untuk apa? Birthday. Birthday. Pasal dia cute kan? Berapa kilo beras pulut? 1,5 kilo. 1,5 kilo? Dia pun nak celebrate birthday ke? Dia macam kata keramaian. Ramai-ramailah kongsi. Pertama sekali sebelum nak makan boleh bau rendang dia, dia harum dia. Rendang dia harum Warna hiasan ni kena dengan birthday. Pasal dia is very happy looking. Tapi ada satu, kadang-kadang bila kita masak pulut ni kan, dia punya event tu nak kena betul. Ada beberapa kernel yang saya makan ni masih mentah. I wish rendang dia basah sedikit, dia terlampau kering. Walaupun dia kering, tetapi harum dia memang menyerlah lah. Dengan melekit dari dia punya pulut. Saya suka bila pulut melekit, ambil pulut tu, cok, macam sticky rice dia stick kan dia punya rendang tu. Memang kenalah. Peraduan jurang masak juga, kita nak pamerkan tukang masak yang di rumah juga. Bukan saja untuk orang-orang yang chef yang bertauliah. Dan saya rasa anda berdua memang layak berada di pusingan separuh akhir ni. Very good, well done. Feedback yang pulut tak masak rata, a bit disappointed lah. Pertama kali masak, tapi saya dah cuba, alhamdulillah lah, okey. Dipersilakan duo kedua, Impan dan Rahim. Bila kita bawa hidangan tu, bagi saya dalam hati saya mengatakan, rupa tak semestinya ada. Tetapi rasa tu yang saya dah kasih yang terbaik. Macam mana jadi orange ni? Datang daripada mana warna ni kan? Saya perasan pulut ni kenapa colour orange Adakah itu pulut orange? Saya pun tak kepo sangat nak tanya. Memang dah cantik nak buat pulut kuning ni, tapi kena tukar colour je. Itu yang mulanya makcik rasa sedih sangat tengok pulut ni. Tadi pulut kuning Sarah dengan Jamalia, dia untuk perayaan untuk birthday, ulang tahun. Ini pula untuk perayaan apa? Makcik bikin pulut ni untuk doa macam selamatlah kepada chef saya dan kru-kru yang bertugas bertunggu lumus. Oh, dua sama tu kita. Aduh. Pasal saya pakai sambal udang, jadi saya nak colour pulut saya colour sunset colour sikit. Saya kalau kuning, semua kuning nanti macam tak ada perbezaan. Tak ada perbezaan. Betul saya taruh udang kat atas dia. Itulah sambal. Keunikan anda. Saya rasa you punya design ni memang kena dengan sambal udang pasal dia merah, warna je. Awak cakap awak nak bezakan pulut kuning awak ni daripada yang mereka berdua lagi. Itu saya faham. Ketinggian dia tu macam kurang sikit. Kalau dia tinggikan sikit, macam tanjak gitu, tinggi, mungkin nampak lagi cantik lagi. Berapa lama kukuskan, Cik Impan kukus daripada mula sampai akhir, berapa jam? Tak sampai 1 jam tak lah sampai dalam. jam, Tak sampai 1 jam. 45 minit. Lebih kurang gitulah. 40 minit. Saya ada sedikit masalah dengan pulut ni lah. Dia indah rasa daripada rupa. Tengok dia macam tapi bila rasa dia punya ekspresi saya punya ekspresi macam telur dia saya rasa is macam spice egg. Tengok ni, rebusan telur dia perfect. Dan rendang, aduh Cik Impan rendangnya. Saya kalau tak tahu siapa yang masak rendang, saya jatuh cinta orang yang masak rendang dia. Anda berdua ni as duo memang perfect match lah. Rasa dan juga kreativiti anda daripada awak punya carving ni semua
nampak ni semua ni, carrot yang awak carving ni pun cantik. Cik Impan, saya rasa Cik Impan amat berbangga kan dengan anak Cik Impan ni, betul tak? Makcik berbangga kerana makcik akan turunkan pada anak-anak cucu makcik. Sebab apa, cucu makcik pun yang kecil pun suka masak. Yalah, selagi makcik ada usia ni kan, kata orang, insya-Allah. Tapi syabas dengan anda punya rasa ni, memang sedap banget. So syabas kepada anda dua ya. Serius. Ibu saya masih rasa sedih. Saya tengok ibu saya rasa kenapa rasa sedih. Tapi chef dah kasihkan kata-kata yang begitu indah. Jadi saya cakap, Alhamdulillah. Dipersilakan duo yang terakhir, Faris dan Rashid. Kalau kat luar kan dapat dagingnya disiat-siat. Tapi kita dapat chunks of daging. Jadi bila orang makan pun orang happy. Kita nak daging dengan pulut seimbang. Gembira lah kita punya niat dah tercapai. Faris dan Rashid, bila anda diberikan cabaran pulut kuning ni, apakah perasaan anda? Bedek lah kalau cakap kita tak nervous. Diorang lagi mahir dalam buat inilah. Okey, ceritakan kepada chef-chef kita apakah proses anda pada hari ini untuk buat hidangan anda ni. Kita kukuskan selama 3 cycles of 20 minutes lah. For the colouring kita menggunakan kunyit hidup and also saffron. So untuk rendang kita masak pakai beef chuck tender. Kalau nak presentkan ni untuk perayaan apa ni? Untuk perkahwinan lah. Telur merah kan selalu kita kasih di orang kahwin, melambangkan kesuburan dan prosperity. Dia macam berat kat depan. Jadi dia macam menjunam gitu. Saya rasa tu bukan awak punya style nak buat macam tu lah. Sebab mungkin dia berat sebelah. Kita punya straw punya idea tu tak menjadi. Ada straw yang pendek. So kita punya kek macam tersengit segini. Bila Chef Iskandar potong kita pun hati berdebah-debah. Hopefully tak ada yang sengit ke, tak ada yang jatuh ke. Tengah tu kita tambahkan rendang. Kat tengah sekali. Ui, rendang dia ada ah. Oh, dia macam dia tahu je aku nak kasi dia. Dia macam keknya mold lah. Inside ada hollow is it? So you got more rendang lah kat dalam. Ya, okey. That's a good idea lah. Kita rasa gementar pasal okey-okey je kan dalam masakan tradisional ni. So kita rasa very worth it. First of all, tanya you sampai ke peringkat ni pulut kuning lembut dan sedap, cukup garam, dia lemak. You punya rendang pula daging yang kat dalam tu chunky, which I like you punya version. Minyak daripada rendang tu pun tak berselerak which I think is a good technique lah. Awak punya bunga 80-an tu memang sengaja lah letak macam tu Traditional kan ada tim. Buat bunga daripada tomato Faris dan Rashid, saya berbangga dengan anda punya presentasi. Di peringkat ni sekarang ni, untuk saya tak tahu. Saya tak tahu yang mana satu pasukan yang akan tersingkir pada malam ni. Saya setuju. Pasal susah. Jadi awak berdua harus berbangga dengan diri anda dan please give you orang round of applause untuk diri anda juga. Beautiful. Bagus. Percubaan yang cukup baik Untuk saya bimbang lah kalau kita keluar dan kita tahulah kita tak bagus dalam tradisional tapi memang ni memang terbaik kita kasih. Memang terbaik. Tapi dengan itu kita pun takutlah kalau kita terkeluar. Hebat, memang sungguh hebat. Setakat ini memang sukar untuk meneka siapakah yang akan berjaya untuk mara ke peringkat akhir. Jadi anda harus setia bersama dengan kami dalam Juara Memasak Duo. Para peserta telah lama menunggu. Chef Bob dan Chef Iskandar masih lagi berbincang. Mereka mengambil masa yang lebih lama daripada biasa untuk membuat keputusan. Duduk. Okey, para peserta. Minta maaf kerana buat anda semua menunggu. Kita belum ada lagi keputusan yang muktamad. Chef Bob ada pandangan dia sendiri dan saya ada kemusykilan saya sendiri juga. Kerana peraduan ni sangat sengit. Minta maaf, beri kita lagi masa untuk membuatkan keputusan yang muktamad. Ya, jadi stay put. Alright?
For the semi-final judges nak tunggu results tu from the judges punya lama. Kita pun gairah lah kan, pasal kita nak tahu whether kita dapat make it ke tak. Tengah tunggu tu bit gementar lah, you know. Apa ni orang kata tu, kita bukan the best cook lah. Tapi important boleh makan. Saya rasa mungkin saya balik sebab Faris dengan Rashid diorang kreatif. Saya harap burung aja tu takkan cocok-cocok. Orang pun boleh buat. Tapi diorang really kreatif. Tapi saya still tak boleh nak inilah. Cuma saya naluri memang fikir saya balik. Makcik kecewa juga tau. Sebab apa? Makcik takut sangat. Ini nak masuk ke final kan. Jadi makcik tak nak kecewakan Rahim. Ini kesilapan aku tau, makcik cakap. Sebab apa? Makcik dah terlebihkan colour. Makcik nangis, sedih sangat. Pasal pulak makcik nangis. Bermakna aku dah kecewakan Rahim. Makcik dalam hati berkata. Jadi makcik mudah-mudahan diterimalah. Syabas pada anda bertiga. Memang sukar hari ini kerja saya dengan Chef Iskandar untuk menilaikan masakan anda dan juga persembahan anda. Ya. Kerana itu kita harus adakan masa lebih untuk menilaikan anda punya markah hari ini. Kerana saingannya memang sengit. Anda tiga pasukan harus berbangga dengan diri anda kerana anda telah ke peringkat separuh akhir juara masak duo dan itu bukan senang nak berada di sini. Ya, jadi anda harus bangga dengan diri anda. So syabas ya. Memang betul apa yang Chef Bob cakap tu. Malam ini memang sukar untuk kita berdua mendapatkan keputusan. Kerana prestasi masakan anda terselah. Ketiga-tiganya amat bagus. Ya. Dan makannya semua amat sengit. Dan berlainan antara anda bertiga tak jauh beza. Memang berat sangat mulut saya untuk sampaikan keputusan pada malam ini. Tetapi saya rasa seminggu demi seminggu makin dekat kita ke peringkat akhir, makin susah untuk saya jalankan tanggungjawab saya. Saya akan umumkan pasangan duo yang telah berjaya mendapat markah yang paling cemerlang dalam peringkat separuh akhir ini. Memang saya tak terperanjat lah kalau Rahim dengan Cik Impan dapat paling tinggi. Sebab masakan diorang memang sedap. Walaupun warnanya off lah. Orang kata don't judge a book by its cover. Ini dia. Kita rasa gementar pasal takkan dua-dua otai tak bagus kan? Mestilah kita, kita pun tak nak bedek diri sendiri. Kita pun okey-okey je kan dalam masakan tradisional ni. So, kita rasa very worth it about the results. Pasangan duo yang berjaya mendapat markah yang paling tinggi dan seterusnya layakkan diri ke peringkat akhir ialah... Peringkat akhir ni important bagi saya kerana saya nak bawa mak saya rasakan bagaimana rasa agaknya. Impan dan Rahim. Tahniah. Makcik, alhamdulillah ya Allah, makcik nangis sungguh-sungguh. Kenapa masuk ke final? Betul-betul gembira sangat. Betul-betul itu perasaan makcik. Alhamdulillah, makcik bersyukur sangat dapat ke final. Markah tertinggi sekali. Saya hanya satu je, senyum tengok ibu saya gembira. Saya tengok ibu saya gembira, saya pun gembira. Itu je saya nak. Tahniah Impan dan Rahim. Ini bermaksud anda akan menjadi finalis di peringkat akhir juara memasak duo. Sekali lagi, Cik Impan dengan Abang Rahim dapat top lagi. Dah agak dah. Dah agak dah lah kan. Pasal kurang lama. Betul. Faris dan Rashid. Sarah dan Jamalia. Hanya tinggal anda berdua sahaja. Faris dan Rashid. Anda tidak akan disingkirkan dan anda berjaya untuk melayakkan diri ke peringkat akhir. Tahniah. Saya memang nak cakap nak hitam. Orang kata tu burung elang, burung garuda. Burung saya main kita jalan dah lah. Kan? Jadi saya cakap nama hitam, inilah sudah kita berakhir yang sampai sini. Yang penting kita dah top 3. Kita dah terbaik. Sarah dan Jamalia, anda tidak akan
pulang pada malam ini. Dan anda berjaya untuk melayakkan diri ke peringkat akhir. Betul ke? Tepuk sini. Am I layak ke pergi ke final? Final dan kita mesti buat yang terbaik. Itu kalah tak kalah, kalah menang itu another story. Yes, itu belakang kira. So ini maksudnya ketiga-tiga pasukan ada kemahiran. The final stage is where kita boleh nampak kebolehan sendiri masing-masing at the best, at their best. Everybody doing their best and no handicap, nothing. So that's the real challenge. Memang betul lah Faris kata kan, tiga-tiga ada kekuatan sendiri. Bukannya kita semua tak tahu masak, kita semua tahu masak. Tapi bila kita masuk final tu, kita tengok siapa yang menang. Macam tak ingat kata-kata Cik Iskandar. Jangan takut. Apa nak takut? Kita teruskan aja lah, dia jaga gitu. Jadi semangat tu ada. Jadi apa kata orang tu, terus saja ke final. Lawan dengan tiga-tiga. Ini bermaksud Farizan Rashid, Impan dan Rahim, Sarah dan Jamalia, anda bertiga berjaya untuk ke peringkat akhir juara memasak duo. Tahniah. Ini adalah pertama kali dari pihak juara memasak di mana 3 finalis telah dipilih untuk mara ke peringkat akhir. Anda bertiga pasukan memang berlayak pergi ke peringkat final. Dan ini ada pertama kali bukan 2 finalis, bukan 3 finalis, tapi 6 finalis berada di peraduan memasak. Jadi ini is the first in history in television. Jadi anda harus bangga dengan diri anda, dan apa pun terjadi, anda semua adalah juara dalam mata saya dan mata Chef Iskandar. Jadi tahniah kepada semua kerana 3 pasukan dapat mara ke final peringkat akhir. Bukan keputusan yang senang, tapi keputusan yang adil. Apa yang anda idam-idamkan telah pun dimakbulkan. Salah satu daripada anda akan dinobatkan sebagai juara memasak duo. Jadi pastikan anda terus bersama dengan kami minggu hadapan dalam kemuncak pertandingan juara memasak duo. Kedudukan markah di antara pasukan Jamalia dan Sarah dan juga Farizan Rashid adalah seri. Jadi saya dan Chef Iskandar tidak boleh mendapatkan keputusan yang muktamad di antara mereka berdua. Ya, saya tak setuju dengan pilihan Chef Bob. Dan saya pula tak setuju dengan pilihan Chef Iskandar. Dari segi itu, kita mengambil keputusan untuk memasukkan tiga-tiga pasukan ke dalam peringkat final juara memasak duo. Tapi saya rasa ni keputusan yang adil kerana ketiga-tiga memang layak. Betul? Memang betul.